Uh, Ustaz Muhammad Hazri Hashim Al-Bindani InsyaAllah uh, cerita tentang apa Kejap lagi kita akan kongsikan Untuk anda teruskan bersama kami Di IKIM FM Pada yang pertama petang anda Sebabnya susu kambing Tok Ali ni Nak lagi, Ibu? Inilah sebabnya ibu-ibu suka susu kambing Tok Ali Ia diperkaya dengan khasiat hebat Bersifat alkali, tidak hamis Memberi tenaga dan banyak lagi Ibu pun memang amalkan susu kambing Tok Ali Sejak mengandung lagi Atuk dan nenek pun suka Sesuai untuk seisi -si keluarga Susu kambing Tok Ali ni adalah pemeriksa berbeza dalam 8 tahun di pasaran Syarikat Bumi Putra dan dikilahkan sendiri Layari www.csm2u.com.my Berminat nak jadi pengedar? Hubungi 011 229-3025 019-229-3025 Sekarang wow. Ingat susu kambing Ingat wali <laughs> Kata orang, jika ingin melihat kebersihan peribadi seseorang, lihat tandas di rumahnya. Begitu juga tandas awam Ia melambangkan sikap masyarakat sesebuah negara. Semakin kotor tandas awamnya, maka semakin rendahlah tahap kebersihan setiap ahli masyarakat negara tersebut. Malu jika pelancong asing menilai kebersihan tandas awam dengan mentaliti masyarakat kita. Tandas yang kotor bukan sahaja tidak memberi keselesaan, malah boleh menyebabkan kita terdedah mendapat penyakit apabila digunakan. Bukannya sukar menjaga kebersihan, guna peralatan tandas dengan betul dan buang sampah ke dalam tong sampah dan jangan sesekali merosakkan atau menyalahgunakan tandas awam. Elakkan menjadi negara berinfrastruktur kelas pertama tetapi minda masyarakatnya masih di kelas ketiga. Pesanan menjaga kebersihan tandas awam ini dibawakan oleh IKIM FM. Anda, anda sedang, sedang mendengar IKIM, IKIM, IKIM FM, FM utama anda. Pilihan utama anda tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM FM. Alhamdulillah kita kembali bersiaran waktu ini di luar hujan. Ya. Diharapnya untuk sahabat-sahabat yang sedang memandu saat ini, mandulah dengan penuh berhati-hati. InsyaAllah kita akan temankan anda semanjang pemanduan anda. Pulang ke rumah masing-masing insyaAllah petang hari ini untuk sama-sama kita belajar tentang sirah insyaAllah. Dan petang ini Alhamdulillah kita sekali lagi akan bersama menerusi radio dan talian kita di IKIM FM juga boleh dengar ataupun di TV IKIM boleh tonton di Facebook Juga boleh tonton secara terus Untuk program Hayatul Sahabah minggu ini Dan Alhamdulillah sekali lagi Kita ditemani oleh yang bagi Al-Fadil Ustaz Muhammad Hazri Hashim Al-Bindani Di konti KMFM Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Alhamdulillah Terima kasih banyak Ustaz Hadi konti kesudian Untuk berkongsi ilmu Dengan sahabat pendengar Dan uh, kali ini Kita bawakan Satu lagi uh, Ikon Dalam uh, Kehidupan kita Ustaz Sebenarnya kita Inilah kita nak cari Ustaz Untuk sama-sama kita belajar Dan muasabah diri InsyaAllah uh, Cerita tentang uh, Sahabat yang bernama Khabab bin Ar-Ru'ad Namanya diberi Al-Aru'ad al, al MasyaAllah Maafkan saya Ustaz Dan mungkin sebagai permulaan Boleh kita kongsikan Bersama rakan pendengar Silakan Ustaz بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه قال ربي لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تمين بخير تمكسيه بدا وأن نور حياتي بنتي بارادي الله Ahbabuna fillah muslimin dan muslimat sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah segala puji dan syukur kepada Allah kerana dengan limpahan rahmatnya taufiknya serta hidayahnya sekali lagi kita ke udara untuk kita bicarakan uh, tentang insan-insan hebat uh, yang terpahat namanya di dalam ini di dalam uh, catatan sejarah umat yang sepatutnya kita mengambil pengajaran dan kita merasa malu dengan mereka disebabkan ya besarnya pengorbanan mereka dalam kehidupan dalam uh, untuk merealisasikan kehidupan sebagai seorang yang beragama Islam. Bicara kita pada petang ini adalah berkenaan dengan Sayyidina Khabbab bin Al-Arad. Khabbab bin Al-Arad merupakan antara orang yang terawal memeluk Islam. Beliau adalah seorang kanak-kanak hamba sahaya yang telah dibeli oleh Ummu Anmar. Kemudian Ummu Anmar Al-Khuzaiyah ini menghantar Khobab untuk belajar seni tempaan besi dan pedang. Yang akhirnya sesudah sekian lama Khobab diajar, dilatih dan diasuh. Maka akhirnya Khobab menjadi ya, pandai pedang yang mahir di taman beliau sehingga kemasyurannya itu juga Menyebabkan ramai ya, orang yang menempah pedang dengannya, membeli pedang dengannya sehingga kan Umm Anmar telah membeli sebuah kedai dan dijadikan ya, tempat khabab untuk ya, menjalankan uh, perniagaan pedang beliau. Dia telah menyebabkan kayanya tuan beliau Umm Anmar. Walaupun usianya masih muda, Khubbah bin Al-Arat ini merupakan ya, seorang yang Allah anugerahkan kepintaran akal, kecerdasan akal, pandangan yang jauh di waktu selang-selang waktu daripada kerjanya dia termenung dan berfikir, apakah nasib yang melanda umat ini? Dia melihat bagaimana ya, kejatuhan dan kemusnahan uh, manusia ya, dari segi kita katakan nilai-nilai insani. Sehinggalah beliau juga tergolong di kalangan mereka yang menjadi mangsa daripada cara hidup jahiliyah pada ketika itu, yang mana asalnya beliau merupakan seorang yang merdeka, tetapi kerana keluarganya dirompak, harta mereka dirampas, kaum wanita mereka telah diambil ya, di, uh, dan begitulah juga kanak-kanak termasuklah khabab ditawan dan dijual. Daripada seorang tuan, seorang tuan kepada seorang tuan yang lain, akhirnya berpindah tuan ke tangan Ummah Anmar. Khobab sangat-sangat mengharapkan kegelapan malam dalam hidupnya itu akan dapat ya, hilang dengan munculnya sinar mentari yang membawa ya, agama yang suci yang boleh, men boleh mengeluarkan seluruh umat manusia daripada kejahilan mereka yang telah jauh hanyut dan hilang nilai-nilai manusiawi mereka. Dalam keadaan khabar mengharapkan dan terus mengharap, tidak lama sesudah itu sampai berita kepadanya bahawa satu sinar agama telah pun muncul di kota Mekah Al-Mukarramah daripada seorang anak muda Bani Hashim yang bernama Muhammad bin Abdullah. Khabar terus pergi menemui Muhammad bin Abdullah. Dia cuba mendengar ucapan-ucapan yang diucapkan oleh Muhammad. Alangkah gembiranya beliau ketika mana mendengar kalam-kalam suci Allah Subhanahu wa taala yang diperdengarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan alangkah gembiranya beliau apabila mendapati agama yang dibawanya Allah agama yang tidak membezakan antara seorang dengan seorang yang lain semuanya sama di sisi Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang beriman orang-orang yang bertakwa adalah hamba Allah Subhanahu wa taala tidak ada kelebihan baik kepada orang Arab mahupun orang Ajam semuanya adalah ya hamba Allah Subhanahu wa taala maka beliau menghulurkan tangannya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh maka beliau merupakan orang keenam yang memeluk agama Islam di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala bahkan dikatakan berlalu beberapa hari dalam hal keadaan khabbablah yang memegang tiket orang keenam yang memeluk agama Allah Subhanahu wa taala dan muslimin dan musliman supaya kita juga ambil maklum Khabbab merupakan guru Al-Quran yang terawal yang dihantar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membimbing kaum muslimin yang baru peluk Islam ya dibimbing secara ya secara sembunyi-sembunyi ya secara tertutup di rumah-rumah ya mereka terasing jauh daripada kaum musyrikin dan gangguan mereka sesudah memeluk Islam Khobab bin Al-Arad tidak pernah menyembunyikan agamanya. Dia merasa bangga dengan agama yang dia anuti, bahkan dia berharap ia seluruh daripada bangsa Arab memeluk agama yang sedang dia anuti. Maka berita Islamnya Khobab itu tersebar dengan cepat sekali, sehinggalah sampai ke pendengaran tuannya Ummu Anmar. Maka Ummu Anmar mengajak ya saudara lelakinya Siba bin Abdul Uzza daripada Bani Khuza'ah dan begitulah juga mereka mengajak beberapa orang daripada kaumnya untuk pergi dan bertanya kepada Khabbab apakah benar Khabbab telah meninggalkan agama nenek moyang mereka ketika mana Khabbab sedang tekun bekerja di ya di tempat kerjanya menempa pedang maka pada ketika itu datang Siba dan begitu juga Ummu Anmar dan kaumnya Mereka mengatakan Wahai Khabbab Apakah benar berita yang telah kami dengar Tanya Khabbab apakah beritanya Maka mereka mengatakan Kami mendengar bahawa Engkau telah pun meninggalkan Agama nenek moyang kami Dan engkau telah mengikuti agama pemuda Bani Hashim iaitu agama yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam maka kata Khabbab dengan penuh ketenangan aku tidak pernah meninggalkan agama nenek moyang kalian kerana aku tidak beragama demikian sesungguhnya aku sekarang beriman dengan Allah tidak ada sekutu baginya dan aku berkecuali daripada berhala-berhala sembahan kalian aku juga bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba Allah dan utusan daripada Allah yang membawa agama yang benar. Maka pada ketika itu tak kala jawapan itu keluar daripada yang mulut khabam ia ya, tak kala sampai saja ke telinga mereka, langsung mereka menjadi marah. Mereka menyerbu beliau, mereka memukul beliau, memijak-mijaknya. Bahkan apa sahaja barang yang mereka dapat capai daripada besi-besi besar yang mereka dapat capai di dalam gerai tersebut diambilnya dan dipukul kepada khabab sehinggalah beliau jatuh tersungkur dannya pengsan tidak mampu bangun. Kota Mekah tersebar luas berita bahawa hamba sahaya memeluk Islam dan berani melawan tuannya. Orang ramai menjadi panik. Quraisy menjadi takut. Mereka bimbang kalaulah seorang hamba sahaya yang tidak ada keluarga yang boleh membela nya tetapi sanggup dan berani untuk melawan ya tuannya bagaimanakah nanti kalau orang-orang lain yang memeluk Islam yang tergolong di kalangan anak-anak bangsawan Mekah yang mereka mempunyai keluarga yang boleh membela mereka sekiranya dakwah Muhammad tidak dikekang maka ini akan membahayakan maka dengan sebab itulah orang ramai mula menyiksa hamba-hamba mereka yang memeluk Islam bahkan golongan hamba sahaya pula apabila mendapat tahu bahawa Khabbab memeluk Islam dan mendapat pembelaan dalam agama itu ramailah di kalangan hamba sahaya antaranya Bilal bin Rabah dan yang lainnya memeluk Islam maka ya lebih-lebih lagi tentangan dilakukan oleh orang-orang Quraisy sehinggalah ya mereka menyiksa hamba-hamba sahaya tersebut dan juga keluarga-keluarga yang menumpang hidup dengan mereka seperti keluarga Ammar bin Yasir yang dibunuh ya Sumayyah dan begitulah juga Yasir ayah kepada Ammar bahkan Ammar juga dibakar hidup-hidup oleh mereka semua insyaallah kita akan sambung kemudian nanti bagaimana ya derita yang dialami oleh khabbab dan bagaimana pula kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada beliau insyaallah itu dia sebagai permulaan mukadimah berkenaan dengan khabbab Al-Arwad Ustaz ya Masya Allah uh, Ini yang kadang-kadang kita ter terlupa pandang Ustaz ya Nama-nama penting ini Yang kita terlupa kadang, -kadang kena malu Ustaz ya Bila kita tak tahu Nama-nama uh, sebegini Dan semoga dengan adanya Hayatul Sahabah Bersama dengan bagi Ustaz petang ini uh, Kita dapat mengembalikan uh, Sejarah mereka Dan dapat menjadikan sebagai panduan kehidupan Insya Allah Tapi apapun kita akan berhenti rehat seketika Ustaz Dan juga rakan-rakan pendengar Sebarang pertanyaan persoalan juga Anda boleh lontarkan di Facebook Ikim.fm Kita akan berhenti rehat seketika Kita akan kembali Dengan sambungan kisahnya Assalamu alaikum. Smiling is viewed across cultures as a sign of friendliness. Smiling gives happiness to others. The Prophet Muhammad, sallallahu Alaihi Wasallam smiled often and with real joy. Let's follow this simple sunnah and gain all the benefits that come with it, Insha'Allah. I'm Abdulaziz Ahmed Fredericks, sharing with you a smiley message on Ikim FM. Pilihan utama anda tentunya hanya di radio untuk kefahaman Islam Malaysia KMFM. Kita kembali bersiaran sambungan untuk kita teruskan petang ini uh, sambil-sambil memandu mungkin. Sambil-sambil itu kita kongsikan cerita tentang, tentang kisah Khabab Ar Arad bersama dengan yang bahagia Ustaz Muhammad uh, Hazri Hashim Al-Bindani di KMFM petang ini. Uh, hai sahabah Ustaz ada juga sebelum kita sambung untuk separa masa kedua ni Ustaz nak mendetailkan lagi. Ada yang tanya ni Ustaz uh, buku karangan apa yang Ustaz uh, bacakan rujuk ni Ustaz untuk uh, sama, -sama kongsikan dikongsikan daripada Daus Kasturi Kijang. Hmm. Ahbabun kita menggunakan kitab Suwarun Min Hayati Sahabah. Hmm. Ya, versi Arabnya, karangan Dr. Abdul Rahman Ra'fad Basya. Kita menyambung kisah Khabab bin Al-Arad. Apabila uh, Quraisy merasakan bahawa Islamnya kumpulan hamba sahaya ini menjadi satu tamparan hebat kepada mereka, Bahkan ia juga membimbangkan mereka kalau-kalau ramai lagi di kalangan orang-orang Quraisy daripada keturunan bangsawan yang memeluk Islam mereka mula mengeraskan ya, serangan dan begitulah juga siksaan terhadap hamba-hamba sahaya mereka. Siba bin Abdul Uzza, adik ya, saudara lelaki kepada Umar Anmar dan kaumnya telah melakukan penyiksaan-penyiksaan yang berat terhadap Khabbab yang tidak dapat diterima oleh akal manusiawi, ya manusia yang normal tidak ya, tidak boleh menerima. Ya bagaimana sanggupnya manusia meng, ya, meng, uh, menyiksa manusia lain uh, sedemikian rupa? Mereka itu ketika mana mula matahari ya, mula terik panas uh, di kota Mekah maka mereka akan membawa khabab ke tengah-tengah eh, padang pasir yang panas dan kita ambil maklum kepanasan di kota Mekah sangat panas di musimnya pada ketika itu mereka menanggalkan seluruh pakaiannya kemudian sengaja mereka pakaikan beliau dengan baju besi Allah Kemudian mereka akan ya ikat beliau dan biarkan beliau terbaring sehinggalah tubuh beliau kering keluar air ya dan ya kepanasan sehinggalah kulit-kulitnya ya lecor disebabkan perbuatan mereka. Mereka terus bertanya apa kata kamu tentang Muhammad? Maka kata ya kata Khabbab bin Al-Arad, "Huwa Abdullah wa Rasuluh, dia adalah hamba Allah dan utusannya." dia telah datangkan datang kepada kami membawa agama yang benar, membawa hidayah dan dia datang kepada kita semua untuk mengeluarkan kita daripada kesesatan kepada agama yang benar. Maka pada ketika itu mereka lebih-lebih lagi memukulnya, memijaknya dan juga ya, menyiksa beliau bila mendengar jawapan daripadanya. Mereka tidak akan berhenti sehinggalah beliau terdiam kerana pengsan. Atau kerana tidak sedarkan diri, ia disebabkannya siksaan yang yang teruk. Mereka pernah bertanya apa yang kau katakan tentang Lata dan Uzza maka kata Khabbab bin Al Arad, kedua-duanya adalah berhala yang tidak mendengar dan tidak dapat memberikan mudarat dan manfaat. Maka pada ketika itu mereka datangkan batu yang besar pula. Mereka letak atas badan beliau yang sudahlah dipakaikan dengan baju besi. Kemudian besinya panas. Kemudian diletakkan pula batu besar supaya besi tadi itu melekat pada tubuh beliau. Ketika mana mereka menanggalkan baju besi tersiat-siat kulit beliau. Ummu Anmar tidak kurang jahatnya. Sebagaimana jahatnya ya saudara lelakinya. Ummu Anmar ya, kerap kali menyiksa khabab pernah suatu ketika beliau melihat rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui tempat ya, kerja khabab maka pada ketika itu Ummu anmar perhatikan daripada jauh nabi kita berbicara dengan khabab dan berlalu maka ketika mana khabab sedang asyik Dia ya, menempa pedangnya Ummu anmar datang lalu diambilnya tembaga yang dimasak sehingga cair yang untuk dijadikan hulu pedang tembaga itu dituang di atas kepala Khabbab. Kita boleh bayangkan bagaimana ya merintihnya, meraungnya Sayyidina Khabbab bin Al-Arad ketika mana ya uh, cecai cecai uh, timah itu ya melekat di kepala beliau. Masya Allah itulah derita-derita yang dialami oleh Khabbab bin Al-Arad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ya dapat berita dan keizinan daripada Allah bila datangnya wahyu Allah yang mengizinkan untuk para sahabat berhijrah maka di antara sahabat yang nabi kita segera maklumkan dan nabi kita perintahkan supaya berhijrah yang Habbab bin Al-Arad kerana baginda sallallahu alaihi wasallam tahu bagaimana derita yang dialami oleh Khabbab bin Al-Arab. Sayyidina Bilal bin Rabah memang disiksa dengan teruk tetapi lebih untung jika nak dibandingkan dengan Khabbab. Kerana Bilal dalam keadaan dia tersiksa, dia masih lagi sempat diselamatkan oleh Abu Bakar Siddiq yang telah membayar harga pampasan dan membebaskan Bilal. Tetapi Khabbab bin Al-Arab menderita sepanjang masa dia berada di Mekah. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Khabbab untuk ia berpindah, untuk berhijrah ke Madinah dengan bersegera membawa agamanya, agamanya dan menyelamatkan dirinya. Namun Khabbab mengatakan, Ya Rasulullah, saban hari aku berdoa kepada Allah agar Allah tunjukkan dahulu balasannya kepada Ummu Anmar. Aku tidak akan berpindah sehinggalah aku melihat bagaimana Allah membalas kejahatannya itu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak lama sesudah itu orang ramai dah mula berhijrah, khabar belum berhijrah kerana dia nak tunggu, nak tengok apa yang Allah Subhanahu wa taala nak balas pada Ummu Anmar. Ya khabar berdoa meminta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala mengambil tindakan ya kepada orang yang menzalimi beliau. Maka sehinggalah Ummu Anmar tiba-tiba dihinggapi sakit kepala yang amat sangat. Mereka cuba merawatnya dengan berbagai-bagai rawatan tetapi tidak berhasil. Sehingga lah ya, sakitnya tadi itu menyebabkan dia meraung-raung pagi, petang, siang, malamnya kerana menderita sakit kepala. Ya sampaikan dihentak-hentaknya kepalanya ke batu, ah, sakit lagi lah dia. Ha, ya memang sebab dihentakkan kepala ke batu. Ya, maka Khabbab bin Al-Arad dapat lihat bagaimana Allah membalas. Sehinggalah akhirnya mereka menemui Tabib yang mana Tabib itu mengatakan Cara untuk merawat Sakit kepalanya Umm Anmar Hanyalah dengan ditikam Dengan besi yang panas di kepalanya Barulah dia akan sembuh Daripada sakitnya Maka mereka ketika mana dia meraung kuat Mereka menikam besi panas di kepalanya Bila dia sedar dia meraung lagi Ditikamnya lagi besi panas di kepalanya Yang akhirnya Umm Anmar meninggal Ya, disebabkan derita sakit kepala dan juga penderitaan ditikam dengan besi panas ditusuk dengan besi panas ya pada kepala beliau maka itulah Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada Sayyidina Khabbab bin Al-Arad maka beliau pun mulalah berhijrah ya ke Madinah Al-Munawwarah ya tinggal di di bawah ya, pelindungan kaum Ansar dan bersama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam menyertai peperangan demi peperangan yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala juga yang memuliakan Sayyidina Khabbab ini ketika mana ya beliau di dalam peperangan Badar beliau menyaksikan bagaimana ya Siba bin Abdul Uzza yang dahulunya menyiksanya dengan berbagai-bagai siksaan Siba bin Abdul Uzza ini ya telah dibunuh oleh Sayyidina Hamzah di dalam peperangan Badar. Khabbah melihat sendiri bagaimana jeritan Siba yang ditikam oleh Sayyidina Hamzah dan itu sangat mengembirakannya kerana Allah Subhanahu wa taala telah menunjukkan ya, pembalasannya Allah ya kepada kedua-dua orang yang banyak menyiksa beliau. Ahbabuna muslimin dan muslimat sinang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang sebegini diberikan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala kerana pengorbanan mereka yang besar. Hatta dengan Khalifah Omar Al-Khattab juga di zaman pemerintahan beliau, beliau sediakan kursi, ya, tempat duduk yang khusus untuk khabam untuk duduk sesama baris dengan beliau ketika mana ya di di pelawa khabab untuk tampil ke depan asalnya di pelawa Bilal bin Rabah Bilal mengatakan bahawa saya tidak layak untuk duduk di situ selama mana masih ada khabab bin Al Arab kerana dia lebih menderita daripadaku maka akhirnya Khalifah Omar pada awal pemerintahannya ia ya, memanggil khabab bin Al Arab tampil ke hadapan dan duduk ia ya, bersama-sama dengan beliau Khalifah meminta kepada Sayyidina Khabbab untuk ceritakan Apakah derita yang pernah kau alami wahai khabab Cuba diceritakan kepada orang-orang yang ia ya, memeluk Islam Kemudian daripadamu Yang tidak kenal erti derita sebagaimana kamu Maka pada ketika itu Sayyidina Khabab enggan untuk bercerita Sehinggalah beberapa kali dia ya, didesak-desak oleh khalifah Maka akhirnya beliau ya, menanggalkan ya, baju yang dipakainya Ketika mana ditanggalkan bajunya sahaja Maka pada ketika itu Khalifah Omar melihat belakang Sayyidina Khabbab... Yang kelihatan jelas nampak tulang-tulangnya yang putih Tidak ada daging Sehingga Omar Al-Khattab berpaling ke arah lain laut Lalu menangis tersedu-sedu Dan ditanya wahai Khabbab Kenapa sudah sampai begini hal keadaan belakangmu Maka kata dia wahai Khalifah Rasulullah mereka Siba dan juga Ummu Anmar dan kaumnya mereka telah menanggalkan pakaianku mereka bakar kayu longgokkan kayu bakar sehinggalah menjadi bara kemudian mereka baringkan aku di atas di atas bara api itu sehinggalah tubuhku kering keluar air daripada tubuhku yang memadamkan bara api tersebut. Sesudah itu, mereka bangunkan aku dan mereka ambil sesikat besi. Lalu mereka siat-siat belakangku dengan sesikat sehinggalah dagingku berguguran. Ya, sekeping demi sekeping daging beliau berguguran. Itulah hal keadaannya tubuh Sayyidina Khabbah bin Al-Arad. Maka didoakan oleh Sayyidina Omar Al-Khattab Agar Allah subhanahu wa ta'ala Membalas sebaik-baik balasan ya Untuk beliau Jadi ahbabun nafillah. jadi bila kita bicara hal-hal berkenaan dengan pengorbanan mereka ini Rasanya tidak ada suatu pun kebaikan daripada kita yang kita boleh klaim di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Betapa kerdilnya kita nak dibandingkan besarnya pengorbanan Khobab dan juga para sahabat yang lain. Inilah nama-nama yang patut kita ingati, yang patut kita sedar bahawa ini guru Al Quran yang pertama yang dilantik oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk ya daripada mulut beliau lah ya keluarnya kalimah-kalimah Al Quran yang mendidik ya mendidik orang lain yang akhirnya tak mustahil Quran yang yang sampai kepada kita juga hasil daripada didikan dan ajaran beliau kepada kira sahabah yang lain. Mudah-mudahan kita mengambil faedah daripada kisah khabab ini insyaAllah. Nanti kita akan sambungkan lagi bagaimana kesudahan daripada kehidupan beliau. InsyaAllah. Tapi Ustaz mungkin kita boleh mencelah juga Ustaz sambil-sambil itu. Untuk sahabat-sahabat pendengar boleh juga anda hubungi talian kita di 03-6205-1500. Ustaz, uh, daripada sejarah hijau di Facebook Ustaz tanyakan, kata kita akan bertambah semangat bila mendengar sirah-sirah dan juga kisah-kisah para Nabi uh, para nabi Rasul dan juga sahabat ini Ustaz. Semuanya bagaimana cara untuk kita terus menghayati kisah-kisah dan sirah-sirah ini selain mendengar dan membaca untuk terus melekat dalam dada kita Ustaz? hababul funa filah memang uh, di antara perkara yang dapat melembutkan hati dan perasaan kita dan menyemarakkan rasa mahabbah dan cinta kita kepada Allah dan Rasul adalah dengan kita menelusuri kisah-kisah kehidupan mereka yang sudah pun ya uh, sudah pun terbukti bagaimana kesudahannya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu beliau pernah mengatakan sekiranya anda ingin mengambil pengajaran hidup ambillah daripada orang yang sudah meninggal. Mereka itu ialah sahabat-sahabat nabimu. Ha, ya dan mereka tu sudah, sudah pun terbukti kesudahan hidup mereka itu bagaimana. Andai kata kita mengambil pedoman hidup daripada orang yang masih hidup kita belum tahu bagaimanakah kesudahannya. Masya Allah. Itu pesan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Maka dengan sebab itulah para ulama sangat-sangat menggalakkan kita untuk meneladani, menelusuri dan juga mengimbau kisah-kisah perjuangan para sahabat ini yang mudah-mudahan ia ya, tersemat di dada kita yang paling utama dalam kita mengimbau ya mengimbau uh, sejarah dan kehidupan mereka ini supaya ia ya, sedar diri kita bahawa kita adalah hamba-hamba Allah yang kerdil jika nak dibandingkan dengan pengorbanan mereka yang mana dengan sebab itulah yang menuntut kita untuk lebih lagi mujahadah dalam kehidupan beragama ya untuk kita lebih faham arti yang dikatakan pengorbanan bagaimanakah ya pengorbanan para sahabat ketika mana mengepung kota Tustar mereka sanggup berjauhan daripada keluarga sehingga 18 bulan, masya Allah. Kita kadang-kadang diumumkan Ustaz lambat sampai disebabkan hujan Masya Allah ya, Azan insya aja separuh dah, dah kurang mesti uh, ya. Jadi macam mana kita nak capai ya, Nak capai tahap pengorbanan seumpama mereka ya, Kalau dalam hal keadaan kita katakan Masjid kita yang serba indah Masjid kita yang sejuk dengan ekonnya Para sahabat dahulu mereka berlantaikan ya, Berlantaikan tanah Masjid mereka juga hanyalah ya, ber Beratapkan langit ya, Tiang Tiangnya hanyalah batang kurma. Syiar masjid mereka tak nampak besar. Ya, syiar agama Islam kalau nak dilihat daripada sahabat bukan pada bangunan, tetapi syiar agama itu ada pada diri setiap orang sahabat. Mereka tidak perlukan syiar masjid yang besar seumpama kita hari ini. Kita hari ini kalau tak ada masjid di suatu tempat, oh kita kata tak nampak syiar agama. Ha, ya seolah-olahnya sedemikian. Tetapi masya Allah para sahabat mereka tidak perlukan masjid yang besar. Yang mereka perlukan ialah membawa syiar agama itu dalam diri mereka sendiri. Itulah juga ya dalam kita menelusuri kehidupan para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in. Bukan hanya sekadar kita katakan kita membaca kisah mereka bersedih dengan apa yang berlaku, tetapi tidak membuat satu perubahan dalam hidup kita. Kita hendaklah juga menjadi salah satu daripada mata rantai yang menyambung perjuangan mereka membawa syiar agama dalam hidup kita. Insyaallah kalau masing-masing daripada kita membawa syiar agama dalam kehidupan, kemungkaran-kemungkaran itu akan terhakis secara ya secara secara kita katakan secara baik tanpa perlu kita ya berkasar, tanpa perlu kita mengeluarkan kata-kata yang tak baik. Kadang-kadang kita nak menunjukkan kebaikan pada orang lain kita nak menegur pada orang lain tetapi dengan sikap dan cara teguran kita tu kadang-kadang terlalu ya keras ha, ataupun ya terlalu kita katakan menggunakan bahasa-bahasa yang tidak baik maka akhirnya kebaikan yang kita nak buat eh, nak tunjukkan ataupun nak bawa ya tidak mencapai kepada matlamatnya umpama seekor monyet nak menyelamatkan tuannya daripada lalat yang di, yang hinggap di pipi ditamparnya lalat akhirnya yang sakit tuannya lalat tadi hilang ha aya begitulah perumpamaannya kalau kita bawa agama tetapi ya dalam dalam masa yang sama kita tidak menjaga adab-adab dan tata susilanya jadi nak melihat adab dan tata susila lihatlah dalam kehidupan para sahabat bagaimana beradabnya mereka dengan Rasulullah dan bagaimana mereka membawa agama ini dengan penuh cinta dan kasih sayang InsyaAllah itu dia Dan mungkin soalan terakhir juga Ustaz Untuk petang ini bersama dengan uh, Zakaria Muhammad di Facebook Ustaz kata Berminat nak dengar kupasan Ustaz Tentang doa Nabi SAW Dalam solat yang panjang Dan disaksikan oleh khabab sendiri Dan tiga permintaan Rasulullah Hanya dua diterima oleh Allah Ada ke Ustaz? Wallahualam Saya tak, tak dapat um, uh, Tak sempat nak semak hal itu um, Mohon maaf tak dapat nak ulas hmm. InsyaAllah Dan mungkin kita nak, ada sambungan sedikit Ustaz Sebelum kita nak berhujung Ahbab bin Khabab bin al aran ini ya, dimuliakan oleh khalifah ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di zaman Abu Bakar Siddiq maupun di zaman Umar Al-Khattab dan Allah Subhanahu wa taala juga memberikan ya, memberikan keluasan rezeki kepada beliau. Sesudah Allah berikan keluasan rezeki kepada beliau dengan kemahiran yang beliau ada dalam tempaan pedang dan sebagainya, maka akhirnya Khabab ini menjadi seorang yang berharta di kota Madinah. Tapi suatu kebaikan yang dibuat oleh Sayyidina Khobab yang tidak ada pada orang lain ialah Khobab sentiasa meletakkan simpanan wang yang banyak dia di, di hadapan rumahnya dan membenarkan fakir miskin datang pagi petang siang malam untuk mengambilnya tanpa perlu meminta. Ini di antara pemberian daripada Sayyidina Khobab Masya Allah Bagaimana beliau ya yang Allah subhanahu wa ta'ala muliakan ya, Dan beliau juga memuliakan orang lain Yang memberi khidmat bakti kepada umat Nabi Muhammad Dengan khidmat yang sangat baik Masyur dan terkenal bagaimana Sayyidina Khobab ini Meletakkan beribu-ribu dinar ya di dalam simpanan ya di hadapan rumahnya dan dibenarkan siapa sahaja di kalangan fakir dan masakin datang untuk mengambilnya tidak perlu meminta tidak perlu tulis nama dan nama telefon hanya sekadar mengambil dan beredar masya Allah nah, itulah kebaikan yang dilakukan oleh Khabbab bin Al Arad ketika mana ya beliau ya sakit Ya sakit yang membawa kepada kematiannya maka pada ketika itu orang ramai datang berziarah para sahabat datang berziarah kepadanya maka mereka dapati Khobab sedang menangis maka mereka bertanya kepada Khobab apakah yang sebab menyebabkan engkau menangis kata Sayyidina Khobab aku telah meletakkan lapan ya, telah meletakkan lapan puluh ribu dirham di dalam bekasnya di hadapan eh, rumahku dan demi Allah aku tidak pernah menguncinya dan aku juga tidak pernah mengikat ikatannya dirham tersebut bahkan aku juga tidak pernah menghalang sesiapa pun daripada mengambilnya namun kata khabab, ya, sesudah bertahun-tahun wang ya, uh, ataupun duit ringgit yang diletakkan di situ beliau menangis kerana masih lagi berbaki 80 ribu masih lagi berbaki 80 ribu jadi dia rasa ya bimbang untuk kembali kepada Allah dalam hal keadaan harta belum habis diinfakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ditanyakan kenapa kau engkau menangis? Katanya aku menangis kerana mengenangkan hal keadaan sahabat-sahabatku yang telah pun wafat berlalu sebelumku. Mereka tidak pernah diuji dengan kemewahan dunia sebagaimana Allah menguji aku. Masya-Allah. Ha ya. Jadi mereka merasakan kemewahan dunia itu sebagai ujian dalam hidup yang perlu semua nya diinfankan ya untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang yang perlu kita ambil daripada semangat ya Khabbab bin Al-Arat ini yang mana ya kita ambil semangatnya yaitu kita perlu buat sesuatu untuk agama Allah Subhanahu wa taala yang ada jawatannya menggunakan jawatannya untuk bantu agama yang ada kemahiran gunakanlah kemahiran untuk bantu agama yang ada kelebihan kewangan gunakanlah kelebihan daripada kewangan kita dari itu untuk membantu agama kita lihat kehidupan para sahabat masya Allah tiap-tiap orang daripada mereka masing-masing daripada para sahabat tu hidupnya untuk agama matinya pun atas landasan agama bahkan untuk agama kita juga mengharapkan yang sedemikian mudah-mudahan Allah merahmati mereka dan juga membalas kebaikan-kebaikan mereka wallahualam InsyaAllah dan Ustaz satu lagi soalan ni kalau kita boleh jelas sikit daripada Asir Amil tanya Ustaz kata mengikut sunnah Rasulullah SAW ada salah satu perbuatan yang disukai Allah salah satu cara untuk didik diri mengikut sunnah baginda adalah berdakwah Ustaz kata. Ustaz bagaimana kita untuk mengelak diri daripada malu mengikuti sunnah tersebut iaitu seperti memakai jubah dan sebagainya Ustaz? Ulama mengatakan ketika mana terdetik di dalam hati kita rasa malu pada ketika itulah yang paling afdal kita buat. Masalah. Nah, itulah caranya bukan mujahadahnya. mujahadahnya ketika mana kita rasa tidak suka kepada jamak dan qasar ulama mengatakan pada ketika itulah ya paling-paling utama dituntut untuk kita melakukan solat jamak dan qasar ketika mana kita dalam musafir ah tak payah buatlah jamak ni lecehlah buat buat biasa ajalah contohnya saat kita rasa macam tu waktu itulah ulama katakan paling afdal kita buat untuk mengikis perasaan tidak suka ya kepada hal-hal yang sedemikian maka begitulah juga ya dalam hal-hal menghidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini ya ketika mana ya kita terusik terjentik hati kita di mana pada ketika itu kita terasa malu untuk kita berpenampilan seperti penampilannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka pada ketika itu juga kita cuba buang rasa tersebut dengan kita tampil dengan pakaiannya dengan kita tampil dengan sikap. Dengan kita tampil dengan perbuatannya Dengan kita tampil dengan kata-katanya Yang mudah-mudahan insya Allah Sebab musabak mujahadah itulah Walladzina jahadu fina Lanahdiannahum subulana Orang yang bermujahadah pada kami Akan kami berikan jalan hidayah kepada dia ha, ya, Jadi mudah-mudahan ya Kita jangan anggap kita yang buat Kita anggap Allah yang bantu untuk kita buat kita mulakan langkah insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala bantu kita untuk langkah-langkah seterusnya. Insya-Allah. Insya Niat nak buat baik insya-Allah Allah, Allah insya akan memudahkan ustaz ya insya-Allah dan di hujung ni ustaz kalau boleh nak minta jasa baik ustaz untuk uh, membacakan doa untuk rakan-rakan pendengar juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah ya arhamar rahimin di keheningan petang ini ya Allah dalam hal keadaan kami menerima rahmat daripada daripada ya Allah dengan turunnya hujan pada waktu ini ya Allah. Ya Allah kami berseru dan memohon ya Allah segala dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa guru-guru kami dosa sahabat-sahabat kami, dosa anak istri kami, dosa pasangan hidup kami. Ya Allah ya Arhamar Rahimin padamulah juga kami berseru dan merayu angkatlah bala dan musibah yang sedang melanda saudara-saudara kami di pantai timur Ya Allah ya Arhamar Rahimin tabahkanlah hati mereka dalam menghadapi ujian-ujian daripadamu berikanlah ganjaran pahala yang besar atas kesabaran mereka menghadapi musibah ini Ya Allah Ya Allah ya Arhamar Rahimin kasihanilah mereka Ya Allah Ya Allah ya Arhamar Rahimin padamulah juga kami berseru merintih dan meminta kau ampunilah dosa dan rahmatilah setiap orang yang mendengar pada saat ini ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin berkatilah kehidupan kami semua makmurkanlah kehidupan kami ya Allah dengan kelazatan iman dengan kemanisan takwa dengan kelazatan ibadah dan taqarub kepada-Mu ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin Engkau mengetahui isi hati setiap orang daripada kami pada waktu ini ya Allah Engkau mengetahui bagaimana gelap dan legamnya hati-hati yang berdosa. Engkau mengetahui bagaimana kerasnya hati-hati yang degil dan bebal. Ya Allah, pada saat dan detik waktu ini, Ya Allah, kami memohon curahan rahmatmu dan pandangan maghfirahmu. Agar hati-hati kami ini jernih, Ya Allah. Jernih dengan ketakwaannya, jernih dengan kecintaan kepadamu dan kepada Rasulmu. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, leburkanlah dosa-dosa yang ada dalam hati kami. Ya Allah, kau gugurkanlah dosa daripada pandangan mata kami. Gugurkanlah dosa daripada pendengaran telinga kami. Gugurkanlah dosa daripada lidah kami yang berbicara. Gugurkanlah dosa daripada tangan dan kaki kami, Ya Allah. Ya Allah, jangan kau golongkan kami tergolong di kalangan mereka yang kembali kepadamu membawa dosa-dosa yang banyak yang tidak mampu kami tanggung ya Allah ya Allah ya Ar Rahman Rahimin pada mulanya juga kami merayu merintih dan meminta ya Allah anugerahkanlah kepada kami kemanisan dan kelazatan untuk kami dapat merasai dan menjiwai kehidupan insan-insan yang hebat yang telah kami sebutkan ya Allah ya Allah ya Ar Rahman Rahimin berikanlah kepada kami kekuatan jiwa ya Allah untuk kami beramal dengan agama yang kami anuti dan berikanlah agama ini kepada mereka yang belum mendapatnya Ya Allah ya Arhamar Rahimin Berikanlah hidayah kepada mereka yang belum beroleh hidayah Berikanlah iman kepada mereka yang belum beroleh iman Berikanlah keniamatan ibadah kepada mereka yang sudah mendapat hidayah Ya Allah ya Arhamar Rahimin Kau golongkanlah kami tergolong di kalangan mereka yang layak untuk bertemu dan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulkanlah kami dalam kumpulan Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Ya Allah, Engkau mengetahui betapa hati kami amat rindu dan cinta kepada mereka dan menggamin haruha kami untuk bersama-sama dengan mereka pada saat ini ya Allah ya Allah kau golongkanlah kami tergolong di kalangan mereka yang layak bersama dengan mereka ya Allah kau golongkanlah semua yang mendengar pada pada petang ini ya Allah tergolong di kalangan nama-nama yang telah pun engkau senaraikan sebagai ahli syurga mu ya Allah ya Allah jangan dihampakan harapan dan permintaan kami dengan ada seorang pun daripada kami yang terjerumus ke dalam lubang neraka ya Allah selamatkanlah kami semua ya Allah kami tidak mampu untuk berada di bawah terik pada asma matahari bagaimana dengan kepanasan neraka yang tak terperi ya Allah ya Allah kami pohon ya Allah selamatkanlah kami ketika mana kami melalui titian sirat sehingga kami melangkahkan kaki ke syurga-Mu ya Allah amankanlah negara kami ya Allah amankanlah bumi ini ya Allah amankanlah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan keselamatan dan kasih sayang daripadamu rabbana atina fi dunya hasanah fi al akhirati hasanah wa qina adzabannar wa ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin Amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian doanya. Insya-Allah minggu hadapan kita akan sambung dengan kisah-kisah ini ustaz ya insya-Allah untuk sama-sama kita ketahui